pengaduan satu perempuan Melayu telah membuat laporan polis. Ekora daripada kes Samun yang berlaku di Petronas, iaitu menurut pengadu pada 27 hari bulan 5 2019, lebih kurang pukul 7:30 petang, di mana sewaktu itu pengadu bersama dua lagi rakan pekerja yang sedang bekerja di kaunter bayaran Petronas Merbau Indah, telah didatangi dua lelaki dipercayai India memakai topi keledar, di mana salah seorang daripada lelaki tersebut telah memakai jaket berwarna coklat dan telah mengacukan senjata menyerupai pistol ke arah pengadu dan dua lagi rakannya. Dua lelaki itu telah melompat masuk ke kaunter bayaran dan telah mengambil wang tunai sebanyak RM2,300 termasuk dengan wang siling yang terdapat di kaunter yang berkenaan. Yang mana suspek-suspek ini dia tertumpu kepada mensasarkan kedai runcit, stesen minyak, pasar raya dan Samun di tepi jalan, di tepi jalan sebagai sasaran utama untuk melakukan rompak dan Samun. Okey. Biasanya suspek dalam kes kumpulan ini dia akan Samun benda yang nyata lah, di depan mata, contoh wang tunai dan milik pribadi yang ada di sini.